Pihak pendakwaan memohon Mahkamah Tinggi terus menahan pasport Naimah Khalid kerana tiada jaminan dia tidak akan mengelak perbicaraan jika dokumen perjalanan itu dikembalikan secara kekal. Timbalan Pendakwa Raya Wan Syaharuddin Wan Ladin memberitahu Hakim Ahmad Baceh bahawa Naimah boleh memohon pelepasan sementara pasportnya pada bila-bila masa atas alasan munasabah. Tetapi katanya tiada jaminan isteri bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin itu tidak akan melarikan diri. Terdahulu Peguam Anne Puravailan yang mewakili Naimah berhujah Hakim Mahkamah Session Azura Alwi terkilaf ketika menyita pasport tertuduh sebagai sebahagian syarat untuk memberikan ikat jamin. Beliau berkata penahanan pasport tertuduh tanpa alasan munasabah melanggar hak perlembagaannya untuk keluar negara seperti termaktub bawah Perkara 5 Perlembagaan Persekutuan. Mahkamah menetapkan 22 Mac ini untuk keputusan. Syazwana Amir, Berita FMT.